Hai, so saya akan berikan sesi POV ataupun point of view bagaimana keadaan dan suasana ketika kita drive Proton Prive Turbo 2013. Okay, sekarang saya akan lakukan sesi point of view berkenaan keadaan suasana ketika memandu Proton Prive Turbo 2013. So, kaki di pedal brake, tekan push start button. Okay, terus mula. On aircon. Lampu. Setakat pemanduan pada malam ni lancar. Saya bawa slow saja. Proton Prive ni power lah. Engine CFE dia memang power daripada Proton. Tekan sikit je dah lajak dah. Mungkin ada lagging sikit sebab penggunaan gear CVT, tapi sikit saja lagging dia. Engine CFE 1.6 turbo memang best. Cuma bila kita bawa dalam keadaan terlampau slow, macam dalam jam ataupun di kawasan bandar, tak dapat lah test power dia. So, tapi kalau di highway memang mantap, macam BMW 3 Series. Kalau tak percaya, test drive sendiri. Minyak, penggunaan minyak boleh tahan lah. Kalau full tank tu boleh pergi sampai 500 lebih kilometer lah. Keadaan kabin bunyi taklah terlampau kuat, tapi Proton boleh refine lagi lah. Perlu buat refinement lagi berkenaan dengan soundproofing kereta Prive ni lah.
Aziz cerita baik dia je kan. So kena dengan pemanduan ada keburukan juga. Proton Brave ni yang turbo ni, dia apabila di RPM rendah, bawa 30 ke 40 masa dalam jam ke ataupun daripada keadaan berhenti traffic light ke kan, kita nak gerak, kadang-kadang bukan selalulah, kadang-kadang lah dia macam loose. Tak tahu kenapa, saya nak terangkan pun susah. Dia macam kita tekan minyak tapi dia macam loose, dia macam tak pergi, dia macam putus gitu. Tapi seakan-akan macam enjin matilah. Tapi alhamdulillah lah tak ada setakat ni. Cuma itu je saya pelik. Dia macam loose. Dia macam sekali-sekala lah. Kita akan jumpa keadaan tu lah. Nak kata selalu tak ada. Cuma sekali-sekala tu ada benda tu. So itulah. Saya tak tahulah, mungkin dalam model yang saya bawa ni je ke ataupun semua ada masalah sama ke, tak pastilah. Itu Proton lah kena jawab. Okey, sekarang saya akan test kelajuan eh. Ramai nak tengok berapa laju boleh pergi Proton Brave kan, turbo. Okey. Daripada D ya, yeah, anda lihat ya. D saya akan tukar kepada sport mode, S ya, yeah, tanpa menggunakan pedal shifter. Kita test kelajuan. Berapa laju dia boleh naik? Ke 3.5. Handling ok, grip ok. Punya enjin kuat. Hampir nak ke red line. Memang laju. Memang laju. Sorry lah goyang sebab saya pegang kamera handphone ni dengan tangan je ni. Sorry ya. So anda simpul lah sendiri ya, laju tak laju. Okay, bagi saya grow juga lah. Ya, yeah. Okay, sampai di sini saja sesi point of view kita. Proton Brave 1.6 Turbo 2013. Sekian, terima kasih.